See you around, buddy. Time ni lah badan gatal. Aduh. Dekat belakang pula tu. Gesek-gesek kat tanah. Tak tahu apa. Dah lah tangan pendek kan. Tak sampai kan nak nak garu belakang kan. Eh nak SOS tak? Ha? Tak apalah tak payahlah. SOS lah. Tak payah. Tak nak? Okay. Kang mati kang, kau juga ngaruk. Alright. SOS je, SOS je. SOS je. Damn. Itu join yang macam pantik. Biasa tu. Nah, first thing first. Batu atas pala. Jom, letak atas pala lah. Bom, brom, bom. Bom, bom. Lagak dah dia buat itu dulu. Haru. Ini jangan terharu sudah. Kena tu. Dia batu lagi. Aduh, kena. Kena letak atas pala tu lagi. Oh, ni kat aku. Eh? Itu ke bukan? The fucking... Mana batu satu lagi? Ni lah atas ni. Oh, dah pecah kan? Belum, ni lah. Ni lah, ni lah. Mana aku tak nampak series waktu itu. Kat kemarin aku nampak. Oh, eh? Kita dah pecah dah. Ah, wait lah. Kalau korang ready, boleh dah. Takkan dah pecah. Tak berapa dah batu pecah. Tadi dia lompat. Woi. Ya aku lupa tahan. Flash fall. Allahu akbar. Ah, ni batu tu hilang. Dah dia lang waktu lompat tadi tu. Oh Allah, kena luka. Make goal dah, make goal dah. Jatuh tu, apa buat jatuh? Nice, come on. Oh shit. Damn you. Oi, kenapa tembak butut aku? Aku terlepas. Lepas. Tak sadar CK ammo aku habis. Dahlah tu pergi ke Wyvern kan. Haru biru. Allah, tak boleh rasa pula. Pegat tangan dia je. Penat kau. Jangan kebatan. Eh, lah, kena. Somebody help me. Mana tu super tadi? Oh, lah. Tak nampak lah angin dia ni. Allah bongok ala dia ni. Duh. Duh ni aku ajar, ini aku ajar. Tengok dia aku ajar, dia tolak aku masuk angin. Dua kali dah dia buat macam ni aku sepanjang minggu ni. Dia hit aku masuk angin, lepas tu dia lepas aku bangun, pap aku mati. Dia dah tahu kot, ah kena buat dengan mamat ni. Tolak ke angin, lepas tu hentak dia. Dah dapat MT. I'm ready. Meh.
Kena aim kan. Mana lawan Behemoth ni satu je. Asyik-asyik barang penuh. Cuba bagi extra sikit ruang. Oh, Behemoth ni patutnya lebih daripada 300 jam. Okey, anda dapat barang penuh. Anda dapat barang spare shot. Allahu Akbar. Dah mati dah belah. Belah terus. Okay, ready. Next zone. Sleep. Nak sleep. Nak aku sleepkan sekali tak? Aku ada sleep armor ni. Boleh, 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 boleh. Si Haru ni, Haru biru tak? Sleep eh? Dah. Tangan. Kaki ya, kaki. Kat tangan, kat tangan. Eh, salah tangan. Babi. Dah lalat. Yap, yap. Mana cluster aku? Ya Allah. Allah. Oi. Kalau dalam video ke? Cewa. Lagak gila. Tidur balik. Hey. Nak tidur kan dia? Tidur balik. Mana? Sekejap. Okay, aku try. Dalam ni panas tu. Siapa dah air? Ada ais kan tepi ni. Mushroom sejuk tepi ni. Tolong! Okay. Tolong! Help me please! Aduh, aku matilah macam ni. Habis. Bye-bye. Kan cakap kena api lava tu dah meletup habis, nyawa kau habis. Allah. No worries. Come on, clear, give me the shot. Oh, illallah, aku kena sodok pula. Kena angkat lah pula. We're not good lah. Nyawa kita drop slowly lah. Sekejap. Hop. Dengar. Aku sleep kan dia? Tapi aku tak banyak round. Aku lagi 2 round. Satu round lah. Satu shot lah. Apa? Wow, ouch. Mati ni apa ni? Nah. Jangan pukul, Haru. Haru biru betul lah. La ilaha illallah, aku pacak. Nyawa ni kenapa? Best gila pun. Yep. Nanti jap.
Ucap lah. Aku nak sniper dia. Ilah. Aku tak ready lah nak cari cluster bomb ni. Sorry. Dah cepat. Cakap dulu. Okay, sorry. Nice. Kuku. Kita cek floor dia. Eko. Ya, Eko eh. Yang dah dia tu. Okay, cluster. Let it rip. Aduh, penat. No. Aku too close to winning this bullshit. Hehehe. Hati-hati, jangan dekat sangat dengan benda-benda ni. Ah, dia buat dapangan weh. Tolong lah, support dia weh. Siapa-siapa dia buat pangan dengan aku. Lepas jatuh. Alah, lambat lah nak masuk. Boleh. Sekejap, I'm okay. Si Haru pun kena. Masa keadaan ni. Headshot dia. Kenapa tak headshot? Mana ekor dia? Tak apa, biar tu. Tunggu dia belah. Aku pun tak nampak. Nampak di sama kan? Itu kalau dia belah tak apa. Kalau kita mati dulu. Apa? Gila dah cepat. Lari. Eh, mana batu? Mana batu? Sini. Aduh. Macam ada potential lah. Balik. Kenapa dia masuk? Balik. Aku balik ya. Semua balik. Huh. Ya. Dengan Haru tu tak perasan dia kat seorang dah. Itu kebangang siul, perbana. Aku pukul dia kalau tak perasan dia seorang dalam tu. Lek dia pukul seorang angin. Haru dalam tu nyawa dia separuh tu. Tak, kita dalam camp lepas tu tengok tu kan, mission fail kan. Padahal kita dalam camp. Yesal aku panggil player lain. Eh, makan ready ni powder weh. Sementara aku tengah reload ni. Order apa? Ni friendship order tu. Budak-budak ni mau ke pantai mana ni? Life order aku ada. Nah, life order lah nak selamatkan si Haru tau. Aku rasa dalam seorang ke? Tak. Biarkan dia kan. Mati tu, 3-1 ni. Tidurkan terus. Ah. Masuk tu, tidurkan. Okay, baik. Masuk, tapi tidur, hilang. Mana tempat nangis ni? Nak nangis. Aku lupa tempat dia. Mana tempat dia, okey. Eh, kenapa dia masuk tempat Teostra? Sebab kita tak pecahkan horn ni. Hah? Ada logik macam tu lah? Okay, aku tak ada air sejuk, sial. You go, aku boleh pemain. Air sejuk, yup. Thanks. Perlu peluh karakter aku. Okay, let's go. Spam. Jangan nak care rapidis. Okay, macam tadi. Okay, semua snipe. Ah, snipe eh? Ah, snipe. Ambil snipe. Snipe. Tapi stand by class tu. Dekat dulu class tu. Okay dah. Okay, ready ya? 3, 2, 1, fire! Ya, aku nak pakai ni. Pakai bandit mental, temporal mental. Bandit? Kau memang betul kalau pakai bandit. Haru ni yang marah lagi kan. Oh. Come on. Elak. Allah Akbar. Aku dah nak mati dah ni. Aku dah dong. Tolong.
Cover dia, weh. Dah. Elak. Allah, kena pula. Memang tak nampak apa-apa. Cepat. Jangan buat tenaga dalam ni macam sial. Okey, cantik dia dah taruhkan mat. Come on, this could we win this? Pressure berpeluh-peluh tangan. Ingat batu eh. Nah, okey. Usah-usah sikit. Dia lah kata. La ilaha illallah. Kalau tak ingat batu, ay. Flash. Gari. Tak nembak. Mana yang tak nampak? Tak nampak. Damn. Ah, tolong. Ay, main jauh. Komet pecah tu, kang. Jauh sikit daripada komet batu tu. Oi, lari. Oi. Batu tu betul-betul sebelah lava, kan? Weh, kau makan hasil lah. Dah. Flash lagi. Jauh sangat? Dah. Come on, you stupid bitch. One more time. Ilah. Kalau dua orang nak mati. Aku. Makan. Woi, lambatnya peluru. Tolong. Belakang, tak betul. Dah, we got you. Ah, ada pula angin tu. Flash. Tak apa yang flash. Tumpah. Tolong. Okay, pay yang berapa kan? Bukan. Go. Tak berapa, nice. Apa dia gerak kiri kanan kiri kanan kiri kanan kiri tu? Weh, jauh sikit ke batu tu eh. Kita perlukan batu tu. Pam. Go. Fire. Tapi orang tu ada batu juga. Jangan. Aku flash. Tolong. Batu. Haru. Pemain batu. Masuk. Aku bintang. Hey, Slay Behemoth berjaya. Berhenti complete, Slay Behemoth berjaya. Duty fail tapi Slay Behemoth. Apa, aku confused ni. Dia mati. Alah, sayang. Dapat shape floor 2 biji. Dah clear. Tapi kita clear. Dia mati juga. Oh, iya ke? Okay, so dah dapat dah cara dia. Besok hati kalian lah siapa? Dia masuk style kita. Awak ikan.